Alhamdulillah, mantap aku. Mati ha, dia tangka. Let's go, bro. Freaking ace this game, bro. Woo! Eh, 4K lah. Aku rasa 4K. Ya, aku 4K. 4K, guys. Black ace, guys. Gila weh, tolong weh. Bismillah kat aku. Gulak. Kau main security hiding lah tu. Jaga elok lah. Ay, dia fokus aku. Bisa? Ha? Bakery tu yang dia angkat bawah kan. Dia tembak aku kat atas, aku mati. Oh my god. Bakery mati, blow lah. Okay, bakery kat pintu besar ni, belah kiri. Call out. Dua lagi. Kat lambis lah tu. Siapa, mana lagi? Bilik. Take care. Tengok. Okay, go you belakang. Ni game apa tu? Ni apa ni? Tak, aku macam dia macam dia tak nampak aku ke apa gila. Kamu ni ada mesin ni, Mai? Kau belakang. Tak, dia buat ni. Nampak. Ada frost kat tandas. Dia cakap tandas. Cua, dia jauh depan ni bagus ya. Bunuh lah fuse. Tembak tak kena. Let's go, bro. Benji belah kiri. Mesti. Nice. Easy. Woo. Tak, aku pilih BG weh. Serius, dia nampak aku macam. Kalau kita dapat kill, masuk dia. Menang lah. Stay lah. Yo. Amaru tu lah. Let's go, bro. Buat video lah. Let's go, bro. Aku tak respawn. Let's go, gitu bro. Panjang. Oh, ambil episode 13 lah. Set lah. The last of. Oh. Dia pun ni rumah sampai. Tak, nombor satu. Okay. Oh, oh. Located a bomb. Okay, aku dah masuk, aku dah masuk. Benar. Sekejap. Tak pandai. Sengit kan. 1-4 remaining. You have located a bomb. I feel selamat kan, aku shock ke bahaya. Ah, let's get it, kita menang. Woo. Benar lah. Easy Amaru, guys. Easy Amaru. Kau sambut dia. Ha. Headshot. Macam ni, Claymore. Tak nak nice tu. Sebab main cara. Boleh.
Cash clear, cash clear, cash boleh masuk. Catcher, cash boleh masuk. Ada kita lah, kita. Reloading. Free cash. Nice. Nice, nice. Let's get it! Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Clean! Oh, must close it. Oh, they close. Okay. Integrate. Op 4 last stop standing. Dia puji tak nak dia. Dia takut, takut. Aku tak tahu dia sedih. Han tak dapat kill tu kalau dia keluar. Yep. Ya, memang. You will be detected if you remain in this area. Oh, okay. Keluar lagi, keluar lagi. Ya, atas. Atas, oi. Spotted. Mana? Sampai Ezra. Ah, satu. 4 kill tu, Ezra. 5, 5. Termasuk Zofia. Oh, Zofia. Zofia yang bunuh lah. Eh? Aku bunuh Zofia. Zofia yang nampak macam kali. Itu IQ. Giving you eyes on the outside. Itu oh mati. Apa tak masuk masuk lagi? Kat mana? Aku buta lah bongok. Allahuakbar. Bawah. Ada mozi dekat tandau. Ya Allah, bagit ni. Susah tu kan ni. Kena dapat juga. Untuk Vapro tapi dia dia tak tahu buang kat mana saja tembak tu. Okey, satu ke posisi. Kanan. Dia dah masuk kanan hang. Hai. Kanan lagi. Belah kiri, sini. Okey, kanan dapat. Nice. Okey, depan. Dia dah berhenti.
Sayang sekali. Aduh. Last dah satu lagi. Aku terkejut bongok tadi. Tahu akan lari. Op 4 located a bomb. Protect it. Integration. Talk. Oops. Breaking your ally wasn't very challenging, but I found ways to have fun. You will be detected if you are in this area. Mati pun seorang tu. Ha. Eh kat luar, eh kat dalam. Okay. Aku ingat kat luar. Ui, terkejut. Ah, dia mati. Tolong, dia mati dengan api tak? Tak mati dengan api. Tolong. Goyo dalam bilik satu lagi tau. Belah A. Eh, belah B, belah B. Padu kan. Padu ya, apa ni? Baik pecah! Plan, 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 plan. Oh, plan kat aku lah. Ha. Weh. Apa yang aku tengok? Lol. Loh. Apa yang aku apa yang aku nampak? Wait, Reza. Go ahead. Tolong bagi tahu aku, Reza. Go ahead. What is that? Go ahead. Wait, yang ni lagi depan. Okay, knock dekat bilik. Dia kiri ha, knock. Ha, tu. Ada lagi. Wah. Belah kanan. Bilik tu, pintu belah kanan. Okay, dia integration sekarang. Dia integration. Pistol. Nice. Kalau emo tak jadi apa. Amaru? AFK ke? Detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back. Aduh. FK. Lepak. Go ahead. Ah, itu dia FK. Itu dia. FK itu kita. Dia. FK kita guys. Itu dia. Macam bodoh lah game ni. Ya weh. Oh my. Weh. Mana? Dapat. Apa hal dohang tak cover aku. Aku elok pelik lah daripada lubang tu tau. Integration. Integration. Ah, ada aku. Hey, bodoh, tolonglah aku. Aku dah headshot pula. Sakit je ada hati di sini.
sister rivalry. Lol. Ah, ada Monty je. Garat. Mati lah aku guan. Ya, aku yang mati. Okay, integration. Oh, 21 betul aku. Monty ni je. Kat atas je garat. Alright. Wah, ada di tengkulik lah. Okay, dia dekat belah kanan dapat lah. Harga tu dia tak tutup. Dia keluar pistol. Bahaya. Dah banyak ah. Tembak bontot. Apa tu?